Ya, hari ni saya akan buat tutorial intro dengan solo untuk lagu Ella Kesar. Pada sesiapa yang minat, yang suka video klip ni atau konten saya, tolonglah subscribe, tolonglah share untuk saya. Masih, you boleh check out Instagram saya pun. Saya akan letak link dalam description. Okay. Jadi dalam lagu ni key dia B minor scale. So jadi kebanyakan solo dia akan depend on the B minor scale. So jadi untuk intro ni dia ikut B natural minor scale. Dia start daripada B tali ke tali ke 4 fret 9. Okey. Target note dia sampai fret 15 tali kedua. Okey, jadi dia ikut macam ni. So dia buat laju. Lepas tu next section sampai ni. Lima belas, empat belas, lima belas, sembilan belas, dua belas. Okay. After that dia pergi tali ketiga. Tali ketiga fret 16 ni. Dia buat sweep. So 16 tali ketiga, 15 tali kedua, 14 tali pertama. Dan lepas tu sampai dia sampai B. Ni fret 19 tali pertama. Jadi yang part last intro ni dia start daripada fret 14 tali ketiga. Okey. Lepas tu dia ikut B minor scale saja. Okey, dia ikut macam ni, tengok. 14 16 sampailah fret kedua 22. Okey. So, jadi kita buat laju sikit. Lepas tu dia pergi sini. Fret 7 tali kedua pun dalam B minor scale. Jadi untuk solo section, dia start daripada bending daripada tali kedua fret ke 10. Okey, dia bend. Lepas tu dia ikut B minor pentatonic. Lepas tu dia ikut B minor blues scale. Jadi macam ni. Dia start daripada fret 7 tali ketiga. Lepas tu slide kepada fret ke 10. Okay. Lepas tu dia bend lagi. Ikut, lepas tu dia ikut B minor scale. Okey, lepas tu dia continue kepada fret 16. Dia buat sweep, 16, 15, 14 dia buat macam ni. Tali 3, tali 2, tali tali pertama. So, dia buat macam ni. Ini adalah fret 19. Okey. So 16, 15, 14, 19. So dia buat macam ni. Sekali lagi. Kita buat laju. Lepas tu dia pergi fret ke 12
tali kedua. Okey, dia ikut minor scale saja. Dia buat laju. Okey, aku buat solo lagi eh. Lepas tu, dia continue pergi tali ketiga, fret 9. Okey, ni adalah dalam B minor scale saja. Hanya dalam B minor scale. 9, 11, 12, tali kedua 10, tali kedua 12. Okey. Lepas tu dia buat double stop bending. Start daripada sini, dia buat sini. Okey. Start daripada tali kedua 7 fret, fret ke 7. Tali ketiga fret 9. Dia buat mana? So kita target ni lah. Okay, jadi ni adalah fret 9 kan. So kita buat fret bending 10 bend, 12 bend, 14 bend. So jadi jangan lupa subscribe, like video saya, lepas tu tolong share. Terima kasih. Saya akan letak link social media saya dalam description video ni. Terima kasih.